ada lah tuan. Kenapa tuan? Hello? Selamat tengah hari. Ya, selamat tengah hari. Ya, ada apa bercakap dengan saya? Oh, bukan tadi cik call saya eh. Sebab cik tadi call apa? Lepas tu okay. dia suruh tekan kosong. Kenapa eh? Ada apa masalah ke? Oh, sebentar tadi cik bercakap dengan operator ke? Ya, ya. Dan dia minta cik sambung dengan nombor kosong? Ya, ya. Okay. Ada apa ya, cik? Ha? Ada apa ya? Sebentar, sebentar. Ya, baik. Okay. Ya, ya, cik. Saya Yusri bin Muhammad. Okay. Daripada Jabatan Kastam Pelabang Kelang. Okay, baik. Boleh saya tahu dengan siapa saya bercakap sekarang? Suraya. Suraya ke? Ya, ya, cik. Suraya binti apa, Pak? Binti Rusli. Okey, Puan Suraya binti Rusli, ya? Ya, ya. Okey, kenapa cik tekan butang kosong, lah? Oh, tadi operator yang cakap macam tu? Operator cakap apa? Dia cakap tekan kosong untuk sambungan. Sekarang ni cik disambungkan dengan Jabatan Kastam Pelabuhan Kelang. Ya ke? Ya, ya. Oh, ada apa masalah ya? Saya pegawai kastam di Sri bin Muhammad. Ada apa masalah? Boleh saya tahu? Okey, sebelum tu saya perlu, saya pun tak pasti ada masalah apa. Okay. Boleh saya dapatkan nombor kad pengenalan dulu untuk saya buat semakan? Untuk apa? Semakan apa? Saya sebab saya tak tahu ada masalah apa sebab puan berhubung dengan saya dan puan disambungkan dengan saya. So saya tak tahu ada masalah apa di sini. So saya nak minta nombor kad pengenalan puan dulu untuk saya startkan panggilan ini dulu. Okey, okey. 85. Okey, teruskan. 09. 11. 115012. Sebentar, saya buat makan dahulu. Baik, baik. Saya ulang balik nombor kad pengenalan puan. 85-09-11-50012. Apa sekali lagi cik? Tak jelas. 85-09-11-50012. Ya, dek. Betul ke? Ya, dek. Okey, sebentar. Saya buat semakan. Puan Suraya Rusli. Ya, ya, saya. Okey, saya ada saya buat semak di sini. Okey, cik ada membuat barang, membuat pembelian barangan daripada negara China. Nombor CI 9000-3219. Palang PE Palang 2020 yang berharga RM15,399 dan telah dikenakan cukai sebanyak RM3,980 yang didaftarkan atas nama Suraya binti Rosli. Apa cik? Tak jelas, tak jelas. Macam ni. Okey. Untuk kapan yang cik nyatakan, cik ada membuat pembelian barangan dari luar negara, okey kan? Dan nombor barangan itu yang dicatat di dalam sistem kami adalah 49-000-3219 Palang PK Palang 2020 yang berharga RM15,399 dan barangan ini telah dikenakan cukai sebanyak RM3,980. Barangan ini telah didaftarkan di atas nama Puan Suraya binti Rusli. Daripada tuan ada dengar ni, jelas ke? Alamak yang saya bagi? Jelas, tahu saya tak ada pula saya buat pembelian barangan sebanyak tu.
Muslim. Ya ke? Pelik je. Di mana barang ini masa sekarang ni tersangkut di Pelabuhan Kelang, di port nombor 2, bahagian parcel luar negara. Dan sekarang ni kami untuk buat registrasi benda ni, Puan belum membuat bayaran sebanyak RM3,980 melalui ini. Macam mana saya nak nak release sebab barang tu saya tahu saya tak ada pula buat pembelian. Ya, Puan, saya faham. Saya faham. Tapi sekarang ni, apa, kalau kata Puan tak buat pembayaran cukai ni, nama Puan akan di blacklistkan. Dan bank-bank yang ada nama di atas nama akaun Puan akan dinaraikan. Kalau Puan ada gunakan mana-mana bank ke? Kalau macam tu, boleh bagi nombor IC, cik? Nombor IC saya? Ya, ya. Untuk apa pula saya nak bagi nombor IC saya? Saya sekarang ni saya yang sedang menyiasat Puan. Bukannya Puan yang menyiasat saya. Saya pun nak menyiasat cik juga. Sebab setahu saya, saya tak ada buat pembelian barangan sebanyak tu. Dari luar negara pula tu. Tapi betul ke nama Puan Suraya binti Rosli? Yelah, betul lah. Nombor kad pengenalan 850911. 115012. Kalau kata, saya kata tak betul? Tapi dalam sistem Puan ni, nama Puan ni. Ya ke? Ya. Saya tak logik sebab setahu saya memang tak ada pun saya buat pembelian banyak tu. Tapi Puan hanya perlu buat pembayaran cukai untuk pelepasan barang ni sebanyak RM3,980 saja, Puan. Saya takkan buat pembayaran, cik. Ya, saya tak dengar, Puan. Saya takkan buat pembayaran, cik. Cik bagi nombor IC, cik. Bagi saya semak dulu data, cik. Sekarang ni nombor IC saya tak penting. Yang penting sekarang ni adalah nombor parcel Puan 49000-3219-PA2024 yang bernilai cukainya RM3,980, Puan. Ya, saya tahu. Tapi saya memang tak buat pembelian daripada luar negara. Kiranya Puan gagal menjelaskan cukai ini, nama Puan akan di blacklistkan melalui semua akaun-akaun bank yang ada atas nama Puan. Kenapa macam tu? Sebab Puan boleh dikatakan engkar lari daripada bayar cukai. Dan Puan boleh dikenakan tindakan oleh Jabatan Lembaga Hasil Dalam Negeri, RSDN. Habis saya memang tak beli. Nak cakap macam mana? Tapi sekarang ni betul ke nama Puan ni dan nombor IC Puan tu? Ya, nama betul tapi nombor IC tu salah. Tapi dalam sistem ni betul ni, Puan? Oh, maknanya salah lah tu. Dia daftarkan atas IC orang lain, nama je yang sama. Betul tak? Tapi kenapa nombor telefon Puan yang didaftarkan? Oh, yang tu saya tak tahulah. Betul ke nombor telefon Puan 013-419-1992? Apa dia, Dek? Betul ke nombor telefon Puan 013-419-1992? Ya, betul. Nombor ni pun didaftarkan di atas nombor Puan juga dalam sistem ni. Kalau macam tu, saya nak cakap memang saya tak apa, tak buat pembelian tu je. Saya nak tetap macam tu. Tipu je tu. Dia letak pula. Nak tipu orang. Bila dah tanya macam tu, baru gelabah.